Untuk mengetahui perkembangan semasa dari negeri bawah bayu, Konsertin Pahlawan di RTM Kota Kinabalu teruskan dengan laporan yang telah disediakan. Terima kasih Nazri, selamat petang dan salam sejahtera. Seramai 447 penduduk daripada 159 keluarga terjejas banjir di Beaufort dan Membakut masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Mangsa Bencana Daerah di Dewan Selagon, Beaufort setakat pukul 4 petang tadi. Penduduk terjejas banjir di pusat pemindahan itu terus mendapat perhatian pemimpin Persatuan Badan Bukan Kerajaan mahupun pihak swasta. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Membakut, Datuk Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif ketika ditemui RTM, turut menghargai sumbangan pelbagai pihak yang menghulurkan bantuan pakaian dan keperluan harian termasuk Persatuan Masyarakat Brunei Sabah. Saya mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan PH dari Keadilan, DAP, Bersatu dan rakan bersama kita Warisan Kerajaan Negeri yang membantu. Saya rasa adalah tanda keprihatinan masyarakat kita. Penduduk terjejas banjir amat bersyukur dengan bantuan yang diberikan sepanjang berada di pusat pemindahan. Kami menerima daripada kebajikan, daripada JPAM, daripada RELA, iaitu berbentuk bantal, tilam, selimut dan sebagainya lah. Dari segi makanan pun kami kelesa. Kami dapat juga bantuan seperti makanan apa semua daripada kawangan pun ada juga. Dan memanglah hari pertama ada kekurangan sedikit kan. Sebab diorang pun banjir ini bukanlah kita ketahui kan. Tapi hari kedua, ketiga dan seterusnya memang okey, makanan cukup. Sementara itu, pembinaan lencongan sementara berbentuk C untuk menghubungkan semula jalan Pekan Kundasang dan Pekan Ranau yang terputus berikutan kejadian tanah runtuh Ahad lalu kini mencecah 95% siap. Pengarah Jabatan Kerja Raya Sabah, Datuk Insinyur Richard Jomiji Kinsil ketika dihubungi RTM berkata, walaupun kerja-kerja pembinaan hampir siap, jalan berkenaan masih ditutup untuk keselamatan para pengguna jalan raya dan hanya akan dibuka setelah siap 100%. Beliau berkata pihaknya berusaha menyiapkan kerja-kerja pembinaan dalam masa seminggu. Pengambil alihan semula pemilikan Sabah Electricity Senyam Berhad SESB kepada Kerajaan Negeri dijangka dapat direalisasikan awal tahun depan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal yakin pemulangan semula hak SESB kepada Sabah akan memberi manfaat kepada negara secara keseluruhannya terutama dalam aspek peningkatan kemasukan pelabur asing dengan adanya kemudahan sumber tenaga untuk membangunkan pelbagai industri. Menurut Datuk Syafiee, ketika ini Kementerian Tenaga, Sains Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim MESTEC dan Kerajaan Negeri sedang memperhalusi usaha pengambilalihan tersebut dengan mewujudkan dua jawatan kuasa, membabitkan aspek kewangan dan teknikal sebelum ianya dibawa ke peringkat Jemaah Menteri Persekutuan untuk dimuktamadkan. Kita telah membincangkan special working group di antara kementerian yang berhormat UBHIN dan juga wakil pihak kerajaan negeri bersekali dengan konsultan untuk membolehkan supaya kita dapat perhalusi dan kita lihat dari segi kerangka all the technical issue yang ada. Datuk Syafiee ditemui pemerintah selepas mesyuarat bersama MESTEC mengenai pengambilalihan semula SESB di Pusat Pentadbiran Kerajaan Negeri PPNS Kota Kinabalu. Sementara itu, Menteri MESTEC Yeo Bi-Yin berkata, kajian dan penelitian pelbagai aspek dalam proses pengambilalihan semula SESB akan dibincangkan secara teliti bagi memastikan pengambilalihan dilakukan dengan betul dan bertanggungjawab demi manfaat pengguna SESB di Sabah. Kerajaan Negeri akan mewujudkan agensi baru iaitu Lembaga Pelaburan Sabah sebagai pemudah cara kemasukan pelaburan asing langsung serta pelaburan domestik ke Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal berkata agensi tersebut akan berfungsi memberi perkhidmatan serta bantuan yang lebih efektif dan efisien kepada para pelabur. Menurut Datuk Syafiee, mesyuarat Kabinet Negeri sudah menyatakan persetujuan mewujudkan agensi itu selepas melihat negeri-negeri terawal yang mewujudkan agensi berkenaan menduduki empat tangga teratas di negara ini dari segi pelaburan yang diterima.
Katanya pemudah cara tersebut merupakan salah satu daripada pelan lima perkara kerajaan negeri ke arah sebuah negeri perindustrian menjelang 2030. Antaranya mewujudkan ekosistem pelaburan kondusif dan pragmatik dari segi pembuatan dan pencapaian sasaran, program serta aktiviti. Beliau optimis menerusi pelan lima perkara itu, kerajaan negeri mampu mewujudkan ekosistem pelaburan yang menarik, kondusif serta dapat memberi keyakinan kepada pemain industri. Dato' Syafiq berkata demikian sempena Majlis Anugerah Usahawan Sabah di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan timbalannya Dato' Sri Panglima Wilfred Madius Tangau. Majlis berkenaan meraihkan seramai 100 usahawan di Sabah. Kerajaan menyasarkan untuk melahirkan 1,360 lepasan pelajar pusat latihan belia koperasi, pembangunan desa, persatuan kemajuan perindustrian, kerohanian dan kebudayaan KPD OISKA menjelang tahun 2030. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah Datuk Jun Suang berkata ianya sebagai usaha pembangunan modal insan melalui latihan kemahiran dalam pelbagai industri pertanian agar lebih ramai pekerja mahir serta usahawan tani di negeri ini. Ia sekaligus mempercepatkan lagi pertumbuhan dan pembangunan sektor pertanian di Sabah. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Convocation Pusat Latihan Belia KPD OISKA 2019 di Lagut Seberang Tenom. Dalam Majlis Convocation itu, seramai 68 graduan masing-masing menerima sijil kemahiran Malaysia SKM tahun ini. Pusat Latihan KPD OISKA Tenom mula dibuka pada tahun 1977 dan sehingga tahun lalu seramai 1,598 pelajar telah menerima sijil dalam pelbagai program latihan di pusat tersebut. Sukan Sabah Saga ke-9 2019 melabuhkan tirainya hari ini dengan dua acara sukan iaitu hoki lelaki dan tenis lelaki yang berlangsung di Kompleks Sukan Keningau. Kontingen Kota Kinabalu mengutip emas bagi acara sukan hoki lelaki, manakala sukan tenis lelaki Harish John Shalandra dari Sandakan merangkul pingat emas. Pingat kemenangan acara hoki lelaki dan tenis lelaki disampaikan Menteri Belia dan Sukan Sabah Pung Jinza. Dengan itu, kontingen Kota Kinabalu di kedudukan teratas dengan kutipan pingat 30 emas, 26 perak dan 23 gangsa. Diikuti pasukan Tuan Rumah Keningau, 26 emas, 19 perak dan 17 gangsa. Tempat ketiga dimenangi kontingen Tawau dengan 15 emas, 16 perak dan 19 gangsa. Acara olahraga melakar kecemerlangan pada hari terakhir acara tersebut semalam apabila meleburkan 6 lagi rekod baru daripada 15 acara yang dipertandingkan dalam sukan Sabah Saga ke-9 2019. Sementara itu, kontingen Keningau menamatkan kemarau untuk menangi pingat emas bola sepak sukan Sabah selepas mencatat kemenangan 2-0 ke atas Sandakan dalam perlawanan akhir di Kompleks Sukan Keningau semalam. Dalam pada itu, impian atlet Muai, pasangan kembar lelaki dari kontingen Papar untuk meraih pingat emas akhirnya tercapai. Shah Aryan Shazam dan Arin Khan Shazam yang berumur 18 tahun tidak menyangka menjuarai acara Muai kategori 48 hingga 51 kg dan 45 hingga 48 kg. Majlis penutupan Saga ke-9 2019 akan berlangsung pada pukul 7 malam ini di Kompleks Sukan Keningau. Sekian paparan berita dari Sabah untuk petang ini. Bah, kita kembali bersama Nazri di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin.